Assalamualaikum. Orang balik dah. Baru balik mu. Arik, mes sini kejap. Abang nak cakap sikit. Ai, kenapa hal pula ni? Cikgu ku Abah Hadi khabar pasal mu buat hal poteng kolor. Mu ni Arik, semua nak wi malu Abah. Mu nak sangat ke kena buang kolor? Sekak kau bersoning, kau teruk tunggu perangai. Semua nak wi nyusul ke Abah, ngemok. Tak ada kita kat ni cikgu. Ku Abah nak khabar mu ni bagus ke, napa ke kat kolor Semua kalau tepung, anak cik Ning poteng, niru, kuat baloh. Tak ada benda lain. Semua benda buruk belaka. Tu nasib baik Abah baik kot dengan cikgu mak Kalau dok, mu memang kena buang lama dah kolor Ni hok ngelah lah peluang hok ye nak tolong. Abah nak mu ubah betul apa perangai mu. Memang salah Arik. Arik ni jahat. Arik ni nakal. Arik ni dok baik macam orang lain. Memang Abah kata Arik ni banyak berubah sekat Arik kau besar ni. Memang betul. Tapi Arik berubah sebab Abah. Abah dok macam dulu. Learning, ada Abah tanya pasal Arik. Mentelur nak tanya pasal Arik. Kalau Arik khabar nak napa-napa, terus kena marah. Semua khabar tak ada piti Padahal ku pagi balik malam sokmo. Hari-hari Abah buat Arik ni macam ada perasaan je. Padahal Arik ni anak Abah. Selama ni Arik benar seorang je. Arik, mak je yang ada dengan Arik semua. dah cukup. Abah memang tak ada masa langsung dengan Arik. Abah kata cukup. Abah memang dah sayang Arik. Cukup! Kurang aja. Mu berani tinggi suara dengan Abah lah ni Mu ingat Abah kerja pagi balik malam tu saja ke Mu nak mikir pula. Mu makan hari-hari. Mu nak baju kolor. Mu nak piti kolor. Semua tu nak pakai seng lah ke? Abah kena korban masa nak cari keseng. Nak sara kamu dah kita ni. Mu budak lagi. Mu tak tahu kenapa. Kerja mu tahu nak mitok Kalau mitok untuk pelajar orang tu tak apa kok. Ni nak tepung lah, motor lah, apalah. Mu dah tahu keadaan Abah mu ni gana cari piti. Masa ni memang mu dak mikir. Besar kayak gini baru mu tahu kenapa tanggungjawab tu. Abah memang dah sayang Arik. Hei budak ni. Arik. Abah memang dah sayang aku. Abah memang dah sayang aku. Abah memang dah sayang aku. Abah memang dah sayang aku.